Tolong. Kasu. Hi guys. Okay, jom kita start vlog kita hari ini dengan aktiviti saya after saya buat live dekat Shopee. Selama ni tak pernah buat dekat Shopee, buat dekat IG sekilo shop. I decided to focus on one thing, which is my own dream yang sama ni, nak ada kedai vintage sendiri, nak ada business sendiri. Saya tahu saya macam rugilah kalau saya tak fokus on makeup and my YouTube. Tapi saya rasa macam saya lagi suka nak buat vintage shop business. You know, passion dia kat situ. Macam ni lah kejadian dia after kita buat live. Baju-baju bersepah. Okay, tadi saya buat live hampir sejam setengah lah. Sejam suku macam tu. Tak ada satu pun sale. Okay, satu je lah yang saya nak bagi tahu. Kita kena ingat dalam hidup kita ni kita tak boleh putus asa. Bisnes ni tak mudah. Dan masa saya baru-baru start YouTube dulu pun, saya start dengan zero subscriber, kosong. Nak capai 100 views tu sangat-sangat susah. Start trending bila saya buat video bundle. Okay, saya macam fikir, okay, kita kena fokus. Dulu kenapa aku boleh fokus? Kenapa aku boleh konsisten buat video tapi sekarang tak boleh? Why? Apa yang menyebabkan saya tak nak buat benda tu? Kenapa aku ada mindset macam tu? Aku dah tak boleh duduk dalam zone selesa dah. Peringatanlah kepada korang, kalau korang nak start business, even tadi saya buat live, tak ada satu pun yang terjual. Start business ni kita rasa putus asa lah kan, tak ada sale langsung. Tapi tak apa, saya akan tetap buat. Saya akan tetap buat sampai saya boleh hire staff yang boleh tolong saya live, yang boleh tolong saya buat kerja lain. Tak, sebenarnya kalau kita nak grow, kita kena ada staff. Okay? Okay, this is daily life lah. Kita akan buat vlog. Simple vlog. Saya dah malas dah nak buat fancy-fancy vlog. As long as kita consistent nak update video. Saya nak kemas semua ni. Macam ni lah korang, struggle ya. Okay, I want you all untuk jadi saya punya saksi along my journey. Sebab sebelum ni pun memang korang sentiasa ada dengan saya. Dari 0 subscriber until now 90 something. Bilalah nak reach 100k. Tapi itu bukan salah orang lain, itu salah sendiri sebab tak update video. Banyak-banyak ni saya try semua tau. Saya pakai semua jaket tadi. Tapi tak ada satu pun yang terjual. Orang boleh beli melalui tukul kan. Tapi tak ada satu pun yang terjual. Dekat 50 something, 50 pieces saya pakai. Saya harap nanti bila saya tengok balik vlog ni, bila saya dah ada dekat certain tempat nanti, somewhere between success, saya akan menghargai balik waktu sekarang yang saya ni tak ada apa-apa. Okay, in case korang nak beli kan, korang boleh DM. Semua saya cantik tau, sweater. Sweater ni RM10 je. Haa. Okay, ni bukan vlog nak promote kedai saya. Tapi bolehlah korang nak follow. Follow dekat Shopee, okay? Sekilo shop. Okay, yang ni cantik warna ni. In case lah, in case. Ni as content untuk YouTube hari ni je. I comment je nanti. Screenshot video saya ni, hantar dekat DM saya. Sekilo shop, okay? Yang ni warna maroon cantik. Okay, kenapa saya tak buat house tour untuk saya punya rumah sewa? Sebab ni lah. Korang tengok bersepah baju bundle. Saya tak tahu bila saya nak habiskan semua ni. Dapat habiskan semua ni, betapa gembiranya. Nanti sebab saya nak pindah tau, saya kan dah buat house tour construction rumah yang saya akan pindah ke rumah yang lagi selesa lah, tengah construction sekarang. Semua ni saya malas nak angkut tau. So saya harap saya dapat jual semua dekat Shopee. Tu skirt banyak sangat. So saya tak nak dah angkut semua ni. Hari tu saya dah start buka kedai sebenarnya. Sekilo shop dekat Pasir Tumbuh. Okay, tapi kedai tu terpaksa ditutup.
Satu sebab sewa mahal. Bukan tak ada customer, ada. Tapi bila saya pindah pasir tumbuh, rumah saya dah siap. So saya tak perlu nak ulang alik. Nanti bila dah pindah pasir tumbuh, saya akan cari kedai yang lagi murah. Dan saya harap saya dapat buka kedai vintage. Okay, ini vintage punya baju. Apa tu panggil vintage blouse. Banyak. Sayanglah semua ni. Okay, yang ni bilik yang saya buat live. Yang baju bersepah tadi. Yang banyak tu dekat bilik sebelah sana. Dua bilik saya letak baju bandel. Okay, satu lagi saya nak tunjuk. My toilet. Toilet dekat tingkat atas. Okay, korang boleh tengok. Dekat tingkat atas pun banyak. Ada toilet bowl dekat situ. Okay, dekat toilet ni pun dah jadi store. See? Oh my god. Bila nak habis semua ni? Saya bukan nak jual mahal-mahal pun. Saya harap saya dapat jual harga RM5 pun tak apalah. Dapat harga modal pun tak apalah. Saya tak nak untung pun. Faham tak perasaan orang yang terlalu suka dengan baju vintage? Sampaikan kita nak buang baju-baju vintage ni terlalu sayang tau. Okay, I really love vintage punya style. Jam pun nak vintage juga. Yang ni saya dapat jam baru tau daripada DW. Daniel Wellington. Dia baru hantar. Saya suka jam ni. Dia macam klasik. Inilah realiti kehidupan Lily Ibrahim. I have serious obsession ataupun penyakit. Satu penyakit yang rasa macam tak boleh diobati. Penyakit yang gilakan baju bandel. Tolong, benda ni patut ke saya cari penawar? Tolong, tolong. Siapa yang ada penawar ubat kepada penyakit saya ni, tolonglah kontak saya. Taklah, sebelum benda ni tak dapat dirawat dah. Call my husband. Sekarang kita orang tengah PJJ. Dia kat Ganu, saya kat Klateh. Saya kat rumah dah 2 minggu seorang-seorang. Tak apa, kita orang dah biasa berjauhan. Sebelum ni pun kahwin 5 tahun apa berjauhan kan, saya duduk Gombak. Husband kat Kelantan. Okay, by the way korang, bila kita nak habis PKP ni? Jatuh tu kelik tau. Oh. Hey guys. Sekarang kita kat dapur. Saya tengah basuh periuk. Periuk. Oh periuk. Saya nak makan nasi. Lagi yang sebelum balik. Mau makan nasi. Sekarang kita nak basuh pinggan. Let's go. Taiso RM5. Cheap kan? Especially untuk letak budu. Biu-diu. Budu teh. Pisau untuk saya makan cokoja. I love this pisau from IKEA untuk kopek buah. Menyenangkan hidup. Okay then. Okay, pinggan dah clear. Okay, vlog kita habis kat sini. Saya akan update lagi vlog simple saya. But don't expect high quality punya video lah sebab video ni kita buat simple as possible as long as ada update. Because orang pentingkan update, orang tak pentingkan sangat quality tu tau. Yang saya buat video sebelum ni yang ada blur-blur bagai pakai kamera tu semua viewsnya sikit. So macam ni je lah. Thank you for watching my humble video. It's nothing actually. Tapi inilah realiti saya kat rumah. Part of it. Jumpa lagi next video. Bye.